Baik, beralih ke Pulau Pinang, masuk ke Malaysia hanya untuk memuaskan nafsu sungsang melalui langganan menerusi aplikasi telefon bimbit. Itu taktik yang digunakan golongan gay untuk menawarkan khidmat seks kepada golongan lelaki di negara ini. Aktiviti JJ itu bagaimanapun berjaya dipatahkan Jabatan Immigration Pulau Pinang hasil risikan sejak beberapa bulan lalu. Dalam serbuan jam 10 malam itu, 5 gay warga Indonesia dicekup sewaktu menawarkan perkhidmatan seks kepada pelanggan. Sewaktu diserbu, ada pasangan yang sedang berbogel. Sebab apa kamu berada dalam hotel? Cari uang, Pak. Kamu bekerja? Ya. Sebagai apa itu? Pelayan lelaki. Dengan bayaran sebanyak mana? 150 sampai 200. Menurut Ketua Bahagian Penguatkuasaan Jabatan Immigration Negeri, Khalijah Muhammad, aktiviti itu berselindung di sebalik pas lawatan sosial. Mereka menerima tempahan melalui laman web, iaitu secara online melalui aplikasi. Kalau kita tengok di sini, aplikasi dalam laman web dan ditempah. Kemudian mereka akan masuk ke Malaysia dalam tempoh seminggu ataupun dua minggu selepas menjalankan. Kemudian masuk semula sekiranya mendapat tempahan. Keperluan seks termasuk kondom, gel untuk lelaki, wang tunai RM3,500 serta pasport turut dirampas. Kes disiasat di bawah Peraturan Immigration 1966 dan Akta Immigration 1959 / 63, iaitu menyalahgunakan pas lawatan.